Saya Puan Zaihan binti Said, guru cemerlang sains SMK Banjar Seri Alam. Saya mengajar subjek sains tingkatan 1, 2 dan 3. PGP pada hari ini bertajuk aktiviti mengkaji tindak balas antara asid dan alkali, iaitu penyusrelan. Ia berfokus kepada topik sains tingkatan 2 di mana di bawah tajuk air dan larutan. Jadi tajuk penyusrelan asid dan alkali ini merupakan subtopik. Baik, semua pelajar bersedia? Okey, boleh mulakan. Okey, bacaan burette kena 50 ml. Baik, awak masukkan dulu natrium hidroksida ke dalam silinder penyukat. Okey, guncang dengan perlahan-lahan. Pastikan warna apa pelajar? Okey, warna hijau muda untuk menunjukkan asid dengan alkali telah dinutralkan. Cikgu cukup lagi tak? Okey, cuba berhenti sekejap. Cikgu nak tengok. Okey, berapa bacaan asid yang telah dikeluarkan? 31. Berapa? 31. Baik, adakah larutan tu telah neutral? Jadi kena tambahkan lagi asid sedikit demi sedikit. Baik, awak dah gunakan penunjuk semesta belum? Dah titis kan? Sebanyak 3 titis. Okey, teruskan eksperimen. Cikgu, larutan telah bertukar menjadi warna hijau. Baik, boleh berikan larutan pada saya? Okey, pelajar, ini adalah penunjuk kertas pH. Ini adalah kertas pH. Okey, ini adalah penunjuk pH. Okey, jadi kita tengok apakah warna kertas ini apabila masukkan dalam larutan. Okey, nilai dia adalah menunjukkan 7. Menunjukkan nilai 7. Jadi larutan ini telah terbukti ia adalah larutan neutral. Jadi pelajar kumpulan ini telah berjaya menghasilkan satu larutan yang neutral, hasil tindak balas antara asid dan alkali. Baik, kaedah yang dijalankan ialah kaedah eksperimen. Okey, di mana selesai saja aktiviti eksperimen dijalankan oleh setiap kumpulan pelajar, pelajar akan diminta membentangkan hasil daripada eksperimen mereka, dan beberapa soalan pengukuhan ditanya oleh guru. Soalan pengukuhan ini ditanya untuk memastikan pelajar faham apa yang telah mereka lakukan. Sekian, terima kasih.